3 kali diulang. Tapi sama ada kita sedar atau kita tidak sedar, okey, itu terpulang pada kita. Bila luar saja daripada kita mengerjakan solat tadi, sejauh mana aktiviti kehidupan kita lakukan untuk peraturan Al-Quran. Jadi nak lakukan semua aktiviti itu mengikut peraturan Al-Quran dan Sunnah, mesti nak kena tahu cara dia. Dan cara dia duduk dalam Al-Quran. Jadi kalau kita kata kita nak taat pada Allah, tapi kalau kita tak ngaji Quran pun, boleh kita taat? Tak boleh. Sebab ketaatan itu modul dia Al-Quran. Dia adalah kita punya SOP. Jadi bila kita kata kita nak sentiasa memperbaiki diri kita, kita kena ngaji Quran semua-semua. Itu. Ini yang saya akan ulang banyak kali. Tapi banyak juga manusia dengar, kadang-kadang dia masih lagi ambil Quran sambil dulu. Bukan tuan-tuan kat sini dah orang keluar. Berapa ramai orang tahu bahawa mengaji Al-Quran itu wajib, tapi berapa ramai orang yang mengambil dia sambil dulu. Kenapa tuan? Kenapa? Sebab Allah tak ambil tindakan pada dia seterusnya. Itu sebab dia ambil tindakan sampai dia. Kalau kat pejabat tuan-tuan, kita takkan ambil peraturan pejabat itu sampai dia. Tapi dengan Al-Quran, manusia ambil sampai dia sebab apa? Sebab Allah tangguhkan kita punya tindakan. Apa dia panggil? Allah tangguhkan kita punya apa? Punishment. Itu sebab manusia dia ambil sampai dia. Seolah-olah kita rasa apa? Allah tak nampak apa kita buat. Okey, itu sebab Allah kata wala tahsabannallaha ghafilan amma ya'malu zalimun. Allah kata wahai manusia, jangan kamu sangka aku ni lalai atas apa yang kamu buat manusia. Jangan kamu sangka aku ni tak tahu yang kamu tak nak ngaji Quran sungguh-sungguh. Aku tak ambil tindakan kat kamu. Allah kata innama yu'akhiruhum liyaumin tashkhasu fihi al-absar. Cuma aku tangguhkan saja. Aku tangguhkan sahaja aku tindakan pada kamu itu pada satu hari yang kalau kamu tengok tindakan aku itu kamu terdiam. Tawassul Quran. Jadi kita ambil iktibar pada hari ini tuan-tuan. Gunakan penggunaan Allah Subhanahu Wa Taala hari ini kita guna untuk sentiasa baiki diri kita. Sentiasa tingkatkan amal kita. Okey, sentiasa baiki kita punya ilmu dan sebagainya. Jadi ambil kesempatan pada hari ini untuk kita duduk dalam majlis ini supaya dia jadi amal soleh. Tapi nak dapat benda tu tuan-tuan mesti dengan pertolongan Allah. Kalau tak tolong Allah tak tolong, apa cabaran lagi? Itu realiti tuan-tuan. Tapi kita nak tahan mengantuk pun kita tak ada kekuatan. Itu sebab kita kena minta kepada Allah. Cara dia tuan-tuan ada istighfar banyak. Sebab strength itu duduk ke hati kita. Okey, kita punya strength itu duduk ke hati kita. Kadang-kadang kalau kita ngaji, kenapa kadang-kadang Ustaz kata kalau duduk buat kerja lain Ustaz berjam-jam boleh tahan. Tapi baru je nak duduk dah ceramah 10 minit saja. Dah apa? Dah menentu. Ustaz? Agaknya apa sebab itu? Allah jadi macam tu. Sebab hati kita tidak kuat. Hati kita tidak kuat. Okey, keazaman kita tidak kuat. Itu sebab kenapa satu hari sahabat Rasulullah SAW dia mengaku kepada Rasulullah. Dia kata, ya Rasulullah, kenapa berat sangat aku nak bangkit sembahyang malam? Kenapa? Rasulullah kata, yang buat kamu berat nak bangkit sembahyang malam itulah dosa-dosa kamu. Sebab dosa ni boleh melemahkan hati kita. Bila hati kita lemah, kita punya fizikal nak melakukan kebaikan tu dia jadi lemah. Kalau melakukan kejahatan tu dia kuat. Tapi melakukan apa? Kebaikan, nak ngaji Quran, nak dengar ceramah, dia tak ada kekuatan. Tapi kalau buat benda lain yang disukui oleh nafsu, dia kuat. Itu tanda tuan-tuan, maknanya dosa. Memang kita banyak dosa. Itu sebab antara cara kita nak fokus dalam apa juga kerja kita yang baik, terutama dengan ceramah ni, kena istighfar banyak. Kena istighfar banyak. Jadi sebelum tuan-tuan mula majlis ni, supaya jangan tuan-tuan rugi kita 150 kan, tak dapat apa pun, tuan-tuan istighfar banyak. Okey? Jadi kita istighfar tu dalam hati kita, minta Allah bagi kita petunjuk. Bagaimana yang saya janji kepada tuan-tuan, hari itu tuan-tuan dah beli buku kan? Sampai lembu tanggung dan nyai. Mungkin bulan lepas. Tuan-tuan tak bawa apa ni? Kalau tuan-tuan tak bawa, mana tuan-tuan berdiri sekali. Okey, tapi tak apa tuan Okey, dan kali tuan-tuan bawa sebab saya nak baca buku ni. 15 minit, 20 minit, tamu tu dalam 45 saya nak baca buku ni sebelum saya masuk tafsir. Okey. Jadi sebab tuan-tuan tak bawa buku dia ini, saya akan cerita pasal tajuk dulu. Okey, tapi kalau tuan-tuan bawa, cerita pasal tajuk buku ni dia duduk pada bab 22. Bab 22
Tapi kenapa saya letak pada bab 22? Sebab ada 21 lagi bab nak cerita pasal the misunderstood concept in life. Tuan-tuan nak baca belum boleh? Okey, nak baca dulu. Okey, hari ni saya akan cerita tajuk dulu sebelum saya masuk dia punya apa? Dia punya apa? Dia punya topik ni satu persatu. Okey, pertama saya tuan-tuan, kenapa saya pilih tajuk ni kuntum khairal ummah? Okey, kuntum khairal ummah tuan-tuan. Tajuk ni diambil daripada ayat 110 surah Al-Imran. Okey, 110 surah Al-Imran yang bunyi dia kuntum khairal ummah ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Allah kata you are the best. Kamu adalah manusia yang terbaik. Itu sebab Allah pilih kita tuan-tuan. Kalau kita tengok dari segi saintifik tu, sperm tu dia ada berjuta-juta semua. Tapi yang selamat satu je, dan dia adalah kita. Dan kita Allah pilih daripada berjuta-juta tu untuk letak kat muka bumi. Apa tujuan dia? Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Kami nak jadi kamu kat muka bumi wahai manusia sebagai wakil aku wahai manusia. Wakil Allah Subhanahu wa taala. Okey, untuk wa ansha'akum fil ardi wastaqmartum fiha. Untuk kita memakmurkan muka bumi. Itu tujuan Allah letak kita kat muka bumi. Jadi nak mentadbir muka bumi tuan-tuan, Allah kata kamu mesti jadi manusia yang terbaik baru kamu boleh takbir muka bumi. Sebab Allah sebut laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kami jadikan manusia sebaik-baik kejadian. Itu sebab Allah tak lantik makhluk lain tuan untuk takbir muka bumi ni. Allah lantik manusia. Sebab manusia adalah makhluk yang terbaik untuk memakmurkan muka bumi. Tapi Allah kata kalau kamu nak jadi manusia yang terbaik, kamu mesti memenuhi dua syarat. Yang Allah sebut pada surah Al-Imran. Pertama sekali ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, dan yang kedua adalah wa tu'minuna billah. Jadi dua syarat tu tuan. Kenapa saya pilih tajuk ayat itu tuan? Sebab ayatnya sebenarnya dia mewakili the skeleton of the whole Quran. Okey, yang sebenarnya dia yang sebenarnya mewakili seluruh kehidupan kita. Sebab kehidupan kita ni Allah nak letak kita jadi manusia yang terbaik. Itu sebab Allah sebut pada surah Al-Hujurat yang saya cakap dahulu. Pada surah Al-Hujurat ayat 13 Allah kata apa? Inna akramakum indallahi atqakum. Semuanya manusia yang paling baik di sisi Allah adalah manusia yang paling bertakwa. Tapi syarat kita tuan dua yang duduk pada surah Al-Imran ayat 110 tadi. Pertama sekali menyuruh kepada yang ma'ruf, mencegah kepada munkar, dan yang kedua adalah beriman kepada Allah. Okey, itu bahasa teori kita. Sekarang kita nak faham di secara praktikal. Dalam hidup tuan-tuan. Okey, sistem kehidupan. Okey, kalau kita nak bentuk masyarakat yang terbaik, kita kena jadi baik dulu ke masyarakat jadi baik dulu? Mana? Kalau kita nak bentuk masyarakat yang terbaik, kita kena jadi baik dulu ke masyarakat jadi baik dulu? Kita kena baik dulu. Itu sebab walaupun aturan ayat tu dia datang kepada ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, itu kita panggil public policy. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar itu kita panggil public policy. Kalau dalam bahasa kita panggil team building. Okey? Tapi tu'minuna billah kita panggil dia apa? Personal quality. So mana datang dulu? Personal quality apa? Precede Personal quality dia mendahului public quality. Dan ada buka pada surah At-Tahrim. Okey. Nak tafsir pada surah Ali Imran 110 tu, pertama sekali tafsiran pertama duduk pada surah At-Tahrim, juzuk yang ke-28. Surah At-Tahrim, saya surah yang ke-66. Surah At-Tahrim surah ke-66 ayat yang ke-6. Ayat yang ke-6. Allah sebut apa? Allah kata ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Wahai orang yang beriman, pelihara diri kamu dahulu. Nampak? Lepas tu bawa ahli kamu, bawa orang yang sekeliling kamu. Nampak? Itu syarat nak jadi orang terbaik. Syarat nak jadi orang terbaik, kita kena baik dulu. Itu sebab syarat tu'minuna billah itu datang dulu. Itu kita panggil personal quality. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar itu kita panggil public quality. So nak jadi orang terbaik, kita mesti memenuhi dua syarat. Jadi dasarkan tuan-tuan, dalam hidup ini, okey, nak jadi orang terbaik, pertama sekali kita kena jadi baik. Yang kedua kita kena bawa orang lain jadi baik. Apa makna baik? Ini tak tahu soalan yang berapa saya tanya tuan-tuan. Okey.
Awak mana baik? Ulang lagi ya. Sihat baik? Sihat baik? Tak sihat? Tak sihat? Tak baik. Macam sihat? Sihat, alhamdulillah. Kalau tak sihat dia tahu? Dia tak sebut pula alhamdulillah. Kenapa tuan-tuan? Kenapa manusia selalu define sihat itu baik, tak sihat tak baik? Kenapa? Niaga untung baik, rugi tak baik. Kenapa definisi dia macam tu? Why? Sebab definisi kita dipengaruhi oleh Western punya filosofi. Okay, what is Western philosophy? Apa tu dia panggil apa? Concerning life. Okay, Western philosophy. The purpose of life in Western philosophy apa? Tujuan hidup dalam falsafah barat apa? Maximization of pleasure, minimization of pain. Itu kalau tuan-tuan baca dalam Western punya filosofi. Okey, tujuan kehidupan dalam falsafah barat adalah nak memaksimalkan keseronokan, meminimalkan kepilihan tu, kau itu mana ya? Itu tujuan. Maknanya tuan-tuan, tujuan kehidupan dalam falsafah barat adalah nak memaksimalkan keinginan nafsu kita. Itu sebab tuan-tuan, kenapa kita kata sihat baik, tak sihat tak baik? Sebab nafsu kita suka sihat, nafsu kita tak suka tak sihat. Nafsu kita kalau menjaga suka untung, rugi tak suka. Betul? Tapi saya nak tanya tuan-tuan, okey, macam saya beritahu dulu tuan-tuan, kalau tuan-tuan pergi dengar ceramah malam-malam di surau masjid, yang datang tu orang yang sihat ke yang separuh sihat? Kebanyakan separuh sihat. Orang yang sihat dulu mana? Duduk merayu ke sana tuan. Maknanya tuan-tuan, sihat kita tak tahu.